Assalamualaikum, Pak Pau. Wow. Assalamualaikum, Pak Pau. Wow. Assalamualaikum. Wow. Terus. Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Wow. Assalamualaikum, Pak Pau, gitu nak. Pak Pau. Wow. Terus. Assalamualaikum. Pak Pau. Waalaikumsalam, Pak Pau. Terus. Assalamualaikum. Pak Pau. Terus. Assalamualaikum. Terus. Wow. Keren. Gimana, Pak? Wow. Pak Pau. Gimana, Pak? Assalamualaikum. Wow. Pak Pau. Assalamualaikum. Wow. Oh, siap, pinter. Assalamualaikum. Wih, mantep. Pak Pau. Terus. Wow. Wih, mantep, guys. Wow. Wak wow. Wak wow. Wak wow.